Naim sebenarnya selesa in this attire sebab dia rasa macam representing anak muda kan. Sekarang pun lagi sedih, budak form 3 tak tahu tanjak tu apa tau. Bagusnya Naim Daniel ni. Bukan senang nak tengok artis muda sekarang yang mahu memakai baju tradisional kan? Iyalah kan, biasanya baju kurung atau baju Melayu ni hanya dipakai ketika musim perayaan. Tapi Naim mula menjadikan ia sebagai pakaian harian. Jadi tak hairanlah bila Naim beritahu dia ada lebih 150 pasang baju Melayu. Siap ada yang belum dibuka lagi. Tapi kan Naim, selain selesa dipakai, kenapa agaknya awak suka pakai baju Melayu? Sebab saya rasa senang nak pakai. Kadang-kadang suit macam payah je. Saya pula kecil kan. Suit pun suit budak-budak punya saiz. Dia macam budak. Nasib baik Kiki Lala tak buat suit. Kalau tak saya pakai suit dah Kiki Lala. Tapi tak, Naim sebenarnya selesa in this attire sebab dia rasa macam representing anak muda kan. Sekarang pun lagi sedih. Budak form 3 tak tahu tanjak tu apa tau. It's like a case yang kata kau dah form 3, tanjak pun tak tahu apa. So Naim bukan nak kata macam oh saya akan jadi Malay savior. Tak, tidak. Tak ada macam nak berdedor-dedor kata macam oh, ya dia terpelai Melayu tak ada apa. But then macam benda yang macam kita boleh nak somehow slowly inject tu kat lah. Sebab ni tak nak menjadi company seasonal. Tiba-tiba nanti kata oh ni nak keluar clothing line raja, baju raya kalau isi Naim. Ha, tak ada lah macam tu. Macam tak ada lah kan. Tak ada. Before this pun Naim di endorse oleh pakaian baju Melayu pun is because orang tengok Naim pakai baju Melayu. So Naim tak nak lah macam jadi macam like tak nak lah kita buat sekadar nak buat orang kata okay. Dia buat sebab promote nak lah. Seasonal, nak raya je pakai. Sebenarnya tak. Sampai reput lah kain ni pun tak tahulah. Tapi bukanlah semua pun. Kadang-kadang kalau macam betul-betul perlu dengan tutupan majlis, dia pakai je lah apa yang perlu dipakai kan. But dia dah ada berapa pasang tu, ratus lah. Ratus, haa. Anggaran lah. Dah setahun kan? Haa, 150 pasang. Dan ada lagi beberapa yang lain tak buka lagi pun. Haa. Hadiah juga, hadiah apa semua. Hadiah, lepas tu endorsement apa semua. Kadang-kadang Naim rasa macam nak buat giveaway. Tapi macam kesian lah kan. Tapi memang dia pakai yang sebab. Ada daripada fans lah. Ada endorsement. Endorsement, fans pada. But then, ya. Yeah. Senang lah pakai macam ni. Naim rasa lagi selesa.